Bingung tak tekan tu baru. Alberto Tablete de Fete Pertan Spanyol. Cristiano! Spanyol. Spanyol. Gitu. Tahu. Okay, gambar aku ikat bola. Haa. Haa. Okay. Kenal je, merakit. Kenal je. Ha. Kau nak naik ye? Rakyat. Kena rakyat. Cepat ah. Ha. Rakyat sama aku naik ye. Kaspele prete prete to penito. Ada gambar, ada. Ada. Eh. Apa? Ha. Ini guna lan je ni. Lan je dekat situ. Ha. Balo. Balo.